wakil-wakil daripada bahagian dari negeri Perak dan pemimpin-pemimpin daripada negeri Perak, mereka memberi sokongan kepada saya untuk mengisytiharkan pendirian saya untuk bertanding. Ini tidak bermaksud saya tak mau undi dari negeri yang lain, kerana kita mesti perlu asal daripada satu negeri. Jadi saya berbincang dengan penyokong saya di peringkat negeri yang saya asal, maka saya akan buat keputusan, dan lepas daripada itu saya akan buat tawatan ke negeri-negeri lain untuk menyeru sokongan pada pertandingan saya pada akan datang.